Kerajaan Sarawak bertekad menerapkan konsep hijrah dalam eksplorasi bidang baru yang membawa kepada pelbagai dimensi, menjurus kepada perubahan positif termasuk konteks pentadbiran dan pengurusan kerajaan. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tinopeng berkata, ia memerlukan perubahan mengikut peredaran semasa melibatkan teknologi, biodiversiti dan kelestarian sekaligus berpotensi beri pulangan yang baik kepada Sarawak. Justru ingin saya tegaskan di sini bahawa kerajaan Sarawak turut mengambil semangat penghijrahan. Penghijrahan ini sebagai melalui inisiatif eksplorasi pelbagai bidang baru, terutamanya melibatkan pembangunan industri dan teknologi hijau, biodiversiti, di samping tumpuan usaha kita menekankan kepada konsep kelestarian alam yang juga akan memberi potensi pulangan yang baik kepada Sarawak dan masyarakatnya, rakyatnya pada masa-masa yang akan datang. Kita seharusnya sentiasa melihat ke hadapan dan mempunyai visi yang jelas supaya kita tidak berada di takuk yang lama. Maka di sini kita memerlukan semangat hijrah kerana melalui penghijrahan yang sebenarnya kita mampu untuk terus maju ke hadapan. Tambahnya, Kerajaan Sarawak turut mempertimbangkan untuk memanfaatkan penggunaan teknologi dalam sektor keterjaminan makanan seperti pengeluaran padi yang merupakan salah satu usaha untuk memajukan sektor pertanian dan membangunkan kawasan luar bandar. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibaca oleh Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi pada Majlis Penangguhan Festival Maal Hijrah 1446 Hijrah 2024 Masih di Masjid Jamek Negeri Sarawak, Kuching pada Ahad. Hadir sama pada majlis itu ialah Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Dato' Miss Nutaha dan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak, LAKMNS, Dato' Abang Abdul Wahab, Abang Julai. Festival Maal Hijrah 2024 berlangsung 3 hari bermula 12 hingga 14 Julai, menggariskan beberapa objektif utama termasuk inisiatif pengimarahan masjid menerusi pelbagai aktiviti kerohanian, riadah dan sosioekonomi.